Hallo, was sind alle meine Kommentare? Ich habe heute eine gute Wahl. Ab jetzt haben wir eine gute Beziehung. Mama, ich habe ja, ich habe heute mein, ich habe mir eine Kappe gekauft. Ich finde Kommentare, ab jetzt haben wir eine gute Beziehung. Ich habe heute eine gute Wahinon kita teri, nanti beli dalam file, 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 nak kata wahinon kita teri, naga. Tim wahina, wahina, itu yang betul wahina. Kau mai tim dia, tim apa? Hanya orang macam ini, lasan pasal lah. Lasan besar besar tu guna. Kalau nanti kau nak kata nak kata sudah nanti na, nanti dia kau nanti dah main hat terima. Kau mai, mana kau teri? Tak apa tu kan, wahin lagi. Kalau orang kata la, orang nak dia awak, mana juga dia cerita. Hentera mama lang yang dia orang wahin macam tu, mem, aku tu macam dia hati ni ada orang main dengan dia. Mama istirahat dia itu. Kau orang kiti na, tapi kita lagi dia. Tu cerita ini nak dia dia la. Wahanet tak kerana anak dalua, hala bola. Kita nak kita pergi aja itu nak sih. Pisa itu good kawa, itu. Atau tiwarai, bilang vlog again. Sampai mu, bye bye.